Oke, okay. assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat petang. Jadi untuk sesi kali ini saya akan bincangkan uh, laporan amali eksperimen 3B ya. Uh, yang ini energy. So apa yang saya akan buat kat sini, saya akan tanda uh, lab report kawan kamu dan saya akan bincangkan permarkahan lab report ini uh, berdasarkan format penilaian amali pada semester ini. Yang ini adalah format terkini penilaian amali. Jadi mungkin yang saya bincangkan yang sebelum ni mungkin dari segi tekniknya mungkin betul tetapi mungkin formatnya tak tepat. Kali ini kita akan cuba tengok format yang menghampiri dengan penilaian amali. Okay, so saya akan mulakan dulu dengan Yilin. Kemudian kalau ada uh, pelajar lain yang ada kat sini, tanda dan semak masing-masing punya. Sekiranya ada apa-apa soalan, terus saja interrupt saya. Okay, so markah untuk penilaian amali sepatutnya sepanjang pengetahuan saya adalah 40 markah. Okay, walau bagaimanapun untuk eksperimen 3B ini, memandangkan pengiraan dia ada banyak sikit. Jadi, Miss Chong yang buat benda ni, Miss Chong cadangkan markah dia 45. Nah, jadi, saya bincangkan markah ini dan awak akan dapat idea di manakah markah awak nanti. So yang pertama sekali apabila awak tuliskan lab report, di dalam practical test, markah yang diberi paling mudah adalah markah title dan juga objektif. Okay, title of the experiment 3G, eh, 3B, awak oh, tulis energy. Okay, so itu satu, satu markah J1. Kemudian, uh, objektif pula Objektiflah untuk eksperimen ni to verify the law of conservation of energy. Ah ha, itu akan dapat j. J1 juga. Okey so ada dua markah free untuk title dan objektif. Ah ha, so saya rasa yang seterusnya ini lebih lebih apa nama? Lebih pentinglah yang ini bagaimana awak complete table? Dalam awak complete table ini ada tiga tempat yang akan dinilai. Data yang telah pun diberikan awak salin dengan betul. Itu satu hal kena salin dengan betul. Tetapi saya sebagai pemeriksa, saya akan tengok data tempat kosong. Dalam eksperimen ini table dah bagi nilai distance, nilai t1 dan nilai t2. Itu table dah bagi. Yang ditinggalkan kosong adalah T average, velocity dan juga nilai V square. Jadi tiga benda ini kita kita akan tengok. Kita akan bagi bagi markah. Itu yang pertama. Dari segi keseluruhan table, yang pertama sekali saya nak awak perhatikan untuk pengiraan T average, titik perpuluhannya mesti ikut titik perpuluhan ...uncertainty time ni. Ha, jadi, T average jangan round off. Kalau yang contohnya yang ini, T1 dan T2 itu... ...ada 6 titik perpuluhan, maka T average juga... ...perlu direkodkan pada 6 titik perpuluhan. Okey, saya tengok dekat sini. Yilin. Semua dia buat 6 titik perpuluhan, 6 dp. Ha, Okey. Ikut uncertainty of the measuring instrument. Dalam kes kita ini adalah timer. Okey. Dari segi pengiraan, velocity dan juga v square. Okey. Yang bahagian yang ini, waktu practical test nanti, dia ada kelonggaran lah kat situ. Dia tak semestinya rigid. Okey. Untuk cadangan ini, kita boleh bagi dia 2 dp ataupun 3 dp. Tapi kalau awak tanya saya, okey, macam yang Yilin buat ni pada saya bagus. Kerana apa? Nilai velocity square ni Yilin buat 4 dp. Tepatlah kerana nilai velocity square itu belum lagi final answer. Okey, yang kita nak dalam eksperimen ini adalah nilai V square. Ah, ha, nilai V square. Ini dia buat 2 dp. Cantiklah tu. Pada saya cantik. Okey. Kerana kalau kita ambil sedikit nilai v square v nanti kalau kita salah pengiraan pada nilai uh, v square uh, nanti dia apa nama dia lari je lari dia punya dia punya jalan kerja lari dia punya titik perpuluhan okey kemudian saya tak tahu ha, saya stopkan kejap eh ha, sharing ni kejap saya nak share share entire screen pula Okay. Kalau saya, saya buat pengiraan ini. Bagi contohlah saya buat pengiraan. Okay. Dalam kes ini, contohnya Yilin mengira dalam meter per second kan. Okay. Saya bagi contoh, saya buat pengiraan sampai V square. Jangan key in lagi nilai V itu berkali-kali. Ha, itu saya selalu cakap pada student. Apa yang saya akan buat kalau macam ni, Yilin pakai sentimeter uh, uh, meter per second. Jadi apa yang berlaku? Nilai velocity tu S bahagi T. S dia 2.9. Okey. Darab 10 kuasa negatif 2. Bahagi dengan, ini data yang pertama ya. Saya ambil 0.014979. Okey. Kita akan dapat 1.3 19360. Jadi dia kan 4 titik perpuluhan dekat tu 19360. Kemudian bila nak kira V square, jangan pergi tekan off. Jangan pergi tekan off, AC ataupun on balik. Nak masukkan nilai 1.36 tak payah. Pada saya dalam calculation uh, kita tak rigid sangat. Kita terus saja square. Answer square. Tekan sama dengan. Ha, macam itu saja. Bagi pelajar-pelajar yang tengok recording ni. Jadi nanti tak adalah tersalah tekan kalkulator. Ha, jadi tak apa. Kita tak rigid pada bahagian velocity dan juga v square ini. Okey, jelas yang kat situ eh. So, kat mana markah dia kat sini? Ha, ini bagi perhatian. Itu dari segi table secara keseluruhannya. Jadi sebenarnya yang lain-lain tu daripada distance h, t1 t2 saya takkan nilai. Saya tak tengok. Cumanya kalau awak tersilap salin, nanti pada bahagian T average dengan velocity dan velocity square mungkin kalau salah kat itu maka salah lah. Ha, sepatutnya jangan salah salin. Ha, cuma kita tak nilai pada pada distance dan juga time one dan juga time time two. Jadi ada pelajar yang tanya saya berkaitan dengan table ni juga. Dia kata soalan bagi distance H dalam CM So so uh, ikutkan soalan dia kata copy and complete the table uh, tapi dalam kes ini contohnya Yili nak tukar unit velocity kepada meter per second v square kepada meter square per second square Okay, jadi bila dia plot graph dia nak plot graph h tu juga dalam meter jadi apa pun yang Yili buat dia tukar daripada soalan tu bagi cm dia tukar unit distance tu kepada meter betul ke tak betul, jawabnya tidak ada masalah. Ha, jadi sebelum ni saya kata kekal kan kan? Itu sebelum saya tanya Miss Chong. Ha, lepas saya tanya Miss Chong, tidak ada masalah kerana distant H itu saya tak saya tak tak tak, tak termasuk dalam tak termasuk dalam markah. Ha, jadi yang ini yang dibuat ini okey. Tapi kalau saya yang buat saya akan kekalkan unit yang ada baik dalam eksperimen ke baik dalam practical test ke saya suka kekalkan unit alat pengukuran. Ha, itu saya lah. Okay. Dalam uh, ujian kita beri kelong kelonggaran. Okay. Mana markah untuk data tabulation ni? Ada berapa markah kat ni? Saya check sekejap. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay. Ada 8 markah untuk data tabulation. Okay. So kita akan tengok total 8 markah. Manakah 8 markah itu? Yang pertama sekali, dengan pen merah. Saya nak tengok unit bagi nilai V dan juga nilai V square. Ha, ini kena betul. Meter per second. Meter square per second square. Jadi unit bagi V. Ini data. Eh. Unit bagi velocity dan juga unit bagi. Velocity square. Ini satu markah. Ini satu markah. Okay, itu dah dua markah kat situ. Okay, apa unit dia? Awak kira dalam meter per second, betul. Bawah tu saya tengok betul nilainya semua dalam meter per second. 1.93 meter per second, 2.151 meter per second. Logik lah, kan? Dan awak labelkan meter per second, dapat lah. Okey, tapi kalau awak tak buat dalam meter per second sebagai contohnya. Okey. Sebagai contohnya nilai ini awak kira dalam sentimeter per second. Jadi bagaimana dapat tak markah? Boleh juga, okey. Jadi jawapan untuk unit V ni boleh dalam sentimeter per second boleh. Okey. Dalam unit meter per second pun boleh. Tetapi mesti ingat nilai yang di bawah itu mesti mesti betul. Kalau di sini kalau sentimeter per second dia tidak lagi 1.93. Dalam sentimeter per second okay, dalam sentimeter per second data kita akan jadi 193. 604 contohnya itu data yang pertama. Data yang kedua mungkin 215 okey 0.102. Ini kalau saya ambil tiga titik perpuluhanlah okey. Dan seterusnya lah 223.317. Ha. kalau yang ini semua betul dan unit dia betul ha, maka tidak ada masalah dapatlah unit satu satu markah. Jadi boleh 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 sangat-sangat untuk awak letak dalam unit sentimeter per second. Okey. Mungkin saya lajukan sikit kot. Yang ni nanti untuk bahagian video ni nanti saya tulis saja semua data tu. Uh, mungkin ada yang uh, tulis dalam sentimeter per second untuk recording ni awak nak tengok boleh semak 241.949 290.348 dan juga 322.617. Ha, itu data uh, pada kolom V. Eh, kalau dia buat dalam sentimeter uh, per second. Okey. Markah yang seterusnya Markah yang seterusnya adalah kita nak tengok pada pengiraan awak. Ha, tadi pada unit saja, unit V dan juga unit V square. Seterusnya kita dah mula nak tengok pada pengiraan awak. So ada tiga tempatlah yang kita nak tengok kat sini pengiraan. Pengiraan yang pertama adalah pada pengiraan average. Yang kedua pada nilai V. Yang ketiga pada nilai V square. Saya akan tengok kalau semua betul. Nilai velocity V. Semua betul. Okay kita tengok betul tak betul ni. Eh nilai velocity V pula. Kita mulakan dengan nilai. Nilai apa nama tadi? Nilai T average tu eh. Kalau semua betul nilai T average. Okay kita semak nilai T average yang Ye Lin kira. 0.014979 0.013482 0.012986 0.011986 0.010987 0.009988 0.008989 okey dari segi data t average okey okey tadi nilai unit kan okey ni nilai t average pula So t average yang pertama sekali kita akan tengok mesti kalau tujuh data correct semua betul okey so tujuh data correct semua dikira betul dan juga konsisten ah ha, ini penting ni and consistent eh Ia tulis semua huruf besar consistent decimal place berapa Enam decimal place lah yang kita bincangkan tadi. Okay. Kalau ke semua betul, maka di situ kita akan dapat, terus dapat J2. Dua markah. Okay. Bagaimana kalau nak hilang markah? Dekat sini. Kalau ada enam, okay, so instead of tujuh data yang betul, apa yang dia buat? Dia dapat enam data yang betul. Dia salah kira satu lah, kiranya tolak satu markah. Okey. Kalau kurang daripada itu, lima je betul, dia ada salah dua, maka automatik markahnya kosong. Ha. Itu samalah dengan value of velocity dan juga value of v square. Uh, value and velocity dan juga value of V square. Sama je benda ni. Okay. So, velocity pun sama. V square pun sama. Sama. Sama cara kita tengok markah. Jadi nanti saya akan tengoklah satu satu. Ha, untuk nilai velocity V yang yielding kira dalam meter per second dia akan dapat 2.1510 2.2332 2.4195 2.6395 2.6395 eh. Hmm okey 2.903 dan juga 3.226 Okay. So semua betul. Okay. Saya beri tanda pen biru pula. Ni pen merah ni patutnya. Eh. Semua betul. Ah, ha, semua betul dapat lagi dua markah lagi. Okay. So Elin dapat lagi dua markah untuk nilai V. Value of V eh. Sebab dia betul. Semua. Dan value of V square juga kita nak tengok. Okay, kita tengok berapa dia betul. Value of V square. Ini kena konsisten lah. Kalau awak dah buat 4 titik puluhan, daripada atas sampai bawah, mesti konsisten DP. 4 titik puluhan semua. Jangan kejap 4, kejap 3, kejap 2. Ha. Kalau buat 2, semua daripada atas sampai bawah 2. Kalau buat 3, semua daripada atas sampai bawah 3. Okey, untuk nilai V. Uh, 4.63 4.99, 5.85, 6.97, 8.427, 10.41, ok itu semua, semua betul juga, dia dapat 2 markah juga kat situ ok, so ada berapa markah dapat untuk data tabulation kali ni 1, 2, 3, 4, eh, eh bukan, 3, 4, 5, 6, 7, 8, dia dapat 8 markah kat situ ah ha, dapat apa makan gitu okey timbul persoalan saya cuba nak komen sikit sebab saya tahu ada isu ya yeah. okey sebentar jap saya nak restart saya punya One note. Okay, timbul persoalan tentang nilai yang dalam unit sentimeter per second. Ah, uh, tentang nilai yang dalam unit sentimeter per second. Okay, kalau macam ni okeylah. Sentimeter per second untuk nilai V saya dah tulis. Kalau data dia, dia tulis begini, okey cantik. Tak ada masalah. Pada saya tidak ada isu. Uh, tapi bagaimana dengan nilai V square? Kalau nilai V square ni kita kira dalam centimeter square per second square. Nilai dia akan jadi besar. Okey nilai dia akan jadi besar. Berapa nilai dia? Kalau saya kira. Nilai dia akan jadi puluh ribu nilai V square. Okey tak nampak. Kita besarkan. Okey nilai. V square akan jadi puluh-puluh ribu lah nilai V square dia. Jadi kalau dalam table kita tulis puluh-puluh-puluh ribu macam ni. Ini tak cantik lah. Macam ratus ni okey lagi lah. Nilai V. Ratus saya terima lagi. Okey. Jadi apa yang boleh kita buat dengan nilai V square yang dalam centimeter square per second square ini adalah kita tulisnya dalam unit uh, dalam standard form. Okey. Kita letak eksponen berapa. Okey. Dan scientific notation. Okey. Ha, kalau macam ni kita tak ubah je scientific notation. Boleh juga ambil tiga puluhan tak apa. Ha, ah okey macam ni. Okey, So maksudnya boleh je kita recordkan dua titik perpuluhan ataupun tiga titik perpuluhan ha, nilai V square tu. Sama je lah dengan value ilin cuma ada darab 10 kuasa 4. Okey, Dalam table kita tak tulis macam ni lah. Ini saya tulis dalam Excel kan. Dalam table apa yang kita buat adalah bila kita tulis dalam table benda yang ada darab 10 kuasa negatif 4 ni saya akan tulis begini okey saya akan tulis v2 darab 10 kuasa 4 okey tulis tulis unit sentimeter square per second square ah ha, begitu begitu nilainya okey berapa nilainya ah ha. bawah tu tak payah tulis lagi berulang ulang kali darab 10 kuasa 4 kita tulis 3.75 salin balik ilmiah tadi. Sorry sorry. ni hijau lah. 3.75 4.62 4.98 8 dah ilmiah tulis ni. 4.99 eh. 4.99 ini salah ni. 4.63 eh? 4.99 Dan data yang ketiga adalah 5.85 Data yang keempat Saya tertinggal satu data 4.63 4.99 5.85 betul okay. And then Mata saya dah 3.75 4.63, 4.99, 5.85, 6.96 and then 8 point saya ada terlebih data ke ni, kepala saya dah pening ni ada berapa data um, ke dah data sekurang dekat. data mana data sentimeter. Yang dekat V tu after 241 tu ada 263. Satu, patutlah saya keliru ya. Terima kasih. Eh? Ada 263 eh. Okey, okey, okey. Patutlah macam tak cukup data kan. Lepas tu sendiri keliru. Lepas tu sendiri keliru. Apa saya tak boleh nak select dia lah. Dia dah menggila. Okey. Ada satu data lagi. Berapa namanya? 263 eh. Sekejap, saya tahu ya. 260.948. Okey, okey, okey. Okay. okay, okay, okay. Sekarang dah betul, sekarang dah betul. Okey. 5.85. Saya tengok je balik. Ada 6.96. 8.42 8.42 ataupun 8.43 eh Yelin buat berapa? 8.43 ha. Yang ni Yelin buat 6.97. Saya ikut Yelin lah. Ha, saya dah betulkan Yelin ni tapi saya rasa macam 6.96. Mau check balik pengiraan tu. 6.96 ke 6.97? Okey dan yang terakhir sekali adalah 10.41. Yang ini nilainya bukan dalam meter. Ini nilainya bukan dalam meter. Ini nilainya dalam sentimeter. Bila kita baca, kita akan cakap 3.75 darab 10 kuasa 4 cm square per second square. 4.63 darab 10 kuasa 4 cm square per second per second square. Ha, ini kalau kita tulis data kita dalam unit sentimeter. Jangan tulis puluh-puluh ribu. Puluh-puluh ribu memang tak bagus lah. Ha? tak, tak bagus. Okay, macam ni cantik. Soalan tak tentang data tabulation? Tak ada sir. Okey, so awak hati 8 markah kat situ eh. Yilin okey Yilin. Saya tanda awak punya ni. Eh? Ah uh, okey sir. Tapi okay. sir uh. untuk 6.90 point itu saya dapat sembilan point tujuh. Eh ya. Yeah. Uh. Awak dapat uh. yang tu kan? Eh? Uh. 6.97 eh. Awak dapat kan? Eh? So, uh. 6. point sembilan enam enam sembilan. point okey lah. Betul tu mungkin saya salah lah. Okey. Ya, saya. Tapi bagi saya verify sekejap boleh? Ah, oh, boleh saya. Sure. Okey. So untuk data yang ke berapa tu? Yang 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 tiga terakhir tu kan. Eh? So kita ambil 2.9 darab 10 kuasa negatif 2. 2.9 eksponen negatif 2 uh, bahagi dengan 0.0987 Okey Dapat 2.3 eh? Okey Kalau macam ni Kalau saya terus square Saya akan dapat Okey 6.97 Okey jadi saya yang salah round off Jadi Elin ber Betul Terima kasih Elin eh 6.97 Okey Selain daripada tu tak ada eh Mari kita tengok pada yang seterusnya. Yang ini saya kena betulkan. Okey. Seterusnya markah kita pada calculation. Ha, kita tengok markah pada calculation tu. Calculation yielding kat mana ni calculation yielding? Oh kat sini bawah ni eh. Bawah tu ada calculation dia. Okay. Tapi saya nak kena note juga eh. Okay. Calculation kita tengok. Okay. Sebelum ni saya bagi bagi apa nama penekanan pada titik perpuluhan dan sebagainya bagus kalau awak ikut saya punya penekanan tu tapi saya nak cakap terus terang uh, dalam practical test kali ni uh, kita tak bagi penekanan sangat tentang titik perpuluhan yang awak gunakan okey walau bagaimanapun uh, saya nak bagi tahu awak ni supaya awak semua ikut Uh, Rules yang sebenar. Okey, tapi kalau dalam practical test mungkin awak dapat markah juga benda ni eh. Yang pertama sekali untuk data analisis kita nak tengok dulu pengiraan centroid. Jadi dalam practical test, sila tulis rumus. Rumus apa? Rumus average ah. Average yang awak kira ni. Ah ha, jadi yang nilai h ini mana awak dapat ni? Rumus dia apa? Uh, so rumus satu markah kat situ. Ini yang yilin dah hilang. Ini yang dia dah hilang markah kat situ. Itu asal pangkah kan kat situ. Okay. So dari segi rumus. Rumus kat situ. Tulislah rumus. H average sama dengan. X1 plus X2 plus X3. Plus X4 plus X5. Plus X6. 6k okay. Divided by 6. Okay. Sabar kejap eh. Tapi dalam skema jawapan ni, dia kata hidden. Okay. Sorry. Hidden tu maksudnya, ini markah hidden. Jadi sekiranya awak buat penggantian. Okay. Awak buat penggantian dengan rumus yang betul. Automatically awak akan dapat markah ru rumus. Okey, so yang ni awak gunakan dengan rumus yang betul ada tujuh data bagi bagi tujuh. mana datangnya? Datangnya daripada rumus yang saya tulis sebelah ni lah. Eh? Tambah x7 saya tak, saya tak muat ni. Eh? Kalau so, tambah x7 bahagi 7. Okey, jadi dekat sini memang ada markah rumus. Okey, jadi saya sebagai pemeriksa kalau saya tengok awak kira betul awak dapat 0.3 meter ataupun 30 cm saya akan bagi markah rumus automatik. Okey. Dan juga saya akan bagi markah penggantian. Kemudian jawapan dan unit yang betul. Okey. Cuma saya nak tegur kat sini kalau saya Okey, kalau saya saya akan bagi dalam titik perpuluhan yang konsisten. Titik perpuluhan yang konsisten. Apa maksud saya titik perpuluhan yang konsisten? maksud saya adalah uh, saya tak akan letak 0.3 meter saya akan letak 0.30 meter uh, kalau saya saya buat macam tu okay. tapi kalau dalam practical test kalau lah ini practical test saya tetap akan bagi markah juga jawapan dan unit Okay, cuma dari segi cantik tulisannya yang ini a uh, dia punya decimal place dia tak konsisten uh, tapi saya tak tolak markah Okay, so kat situ saya juga nak nak ambil kesempatan ni untuk tegur juga bila awak convert unit okay, walaupun saya tak tolak markah awak kena convert dengan betul lah sebagai contohnya uh, uncertainty ni distance okay. asalnya kalau dalam CM plus minus 0.1 betul plus minus 0.1 CM jadi kalau dalam meter bahagi 100 dia akan jadi 0.001 meter lah kat situ. Ha, jadi kalau dalam meter sepatutnya ini semua tiga titik perpuluhan dan jawapan dia adalah 0.300 meter. Okay. Ataupun 30.0 cm. Walau bagaimanapun letak 0.3 cm. Maksudnya nilai tu betul saya akan bagi jawapan unit kalau ini practical test. Tetapi tolong, tolong amalan kita cuba ikut amalan yang betul. Ha, walaupun markah tak, markah longgar dekat situ. Okay. So itu eh. Rumus ganti. Okay. Jawapan unit bukan kat sini. Sorry sekejap. Jawapan unit bukan kat sini. Rumus ganti terlebih dahulu. Okay. Sama juga dengan nilai V square ni. Okay. Rumus satu markah ganti satu markah untuk average height. Gantian satu markah lagi untuk nilai average B square. Kemudian, ok, sepatutnya awak tulis centroid point. Awak tulis balik centroid point. Apa dia? 0.300 meter. 6.43 meter square per second square. Ha, tulis, centroid point. Yang ini baru dapat jawapan you, jawapan unit. Okay. Tapi kalau macam Eileen buat ni dapat tak jawapan unit? Saya fahamlah bahawa dua value ini adalah centroid point. Tetap akan dapat juga jawapan jawapan unit. Itu tak ada isu sebenarnya. Ha? Okay. So untuk centroid ada empat markah. Rumus, gantian nilai H average, gantian nilai V square dan juga jawapan dan unit bagi kedua-duanya kena kena betul. Jadi unit jangan tinggal. Unit jangan tinggal. Kalau titik perpuluhan tadi kita longgarkan a uh, pemarkahannya tetapi unit kat sini kalau tertinggal ataupun kalau tersilap uh, walaupun sekadar value average saja dia akan hilang markah dekat situ. Jadi dan yang sebaiknya sama uh, samalah nilai dia dalam sentimeter sekalipun. Uh, nilai dalam sentimeter pun sama saja juga. Okey. Cuma dinilai dalam sentimeter kalau awak buat dalam sentimeter dia akan jadi 6.43 darab 10 kuasa 4 sentimeter square uh, per second square. Okay. Ha, itu pun boleh juga dalam sentimeter. Okay ada soalan tak ada ini? Okay kalau tak ada markah seterusnya adalah pada gradient. Ha, kita nak tengok pengiraan gradient. Pengiraan gradient ni sekali lagi rumus. Okey, tapi saya cakap sekali lagi. Kalau jawapan akhir awak betul, dengan unit yang betul, automatik saya akan bagi makan rumus. Walaupun awak tak tulis rumus. Tapi tulislah rumus, takut pengiraan awak salah. Kalau awak kira jawapan akhir salah, awak tak tulis rumus lagi, rumus tak dapat, jawapan akhir dah salah, tak dapat markah, kan? Jadi untuk pengiraan gradient, rumus, gantian, serta jawapan dan unit yang betul. Okey. Ada isu tak kat ni? Tiga mata untuk gradient. Unit gradient ni, kenapa tiba-tiba unit gradient bagi pengiraan ni, mungkin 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 yang tengok rakaman tak nampak ni, saya zoom lah. Kenapa yang bagi pengiraan unit gradient ni, dia boleh jadi meter meter per second square. Okay. Itu pun satu juga. Ini bila awak kira ni nanti gradient, uh, unit tu kena konsisten lah. Okay contohnya y axis awak kat sini adalah v square. Unit dia adalah meter square per second square. Okay. X axis awak kenalah dalam meter juga. Jangan guna X axis unit senti meter ah ha, ini y axis meter square per second square bawah dia unit ni meter apa jadi meter boleh kan cancel kalau bawah dia unit cm tak boleh cancel macam mana nak dapat unit yang akhir ha jadi unit yang akhir bagi gradient adalah unit yang y bahagi unit yang x ha, dalam kes ini apa yang tinggal adalah meter per second square Ya, itu kena aware. Ini buat pembahagian unit ni sama macam buat uh, dimension ataupun uh, buat unit conversion. Macam itulah unit boleh kita potong uh, macam algebra juga. Okay. So sebab itu unit dia kena betul. Kalau unit ni salah dah hilang satu markah lagi. Soalan? Tak ada sir. Kalau dalam CM unit Y, unit X pun dalam CM juga. Baru boleh kita potong. Ha, okay. Kalau Y dalam CM, contoh saya bagi contoh. Y dalam CM. CM square per second square. Bawah pun kena sentimeter juga. Baru boleh potong. Barulah nanti unit bagi gradient yang boleh betul. Kalau awak pakai unit sentimeter, dia akan jadi sentimeter per second square. Ha, itu saya akan tengok. So ada dua lah unit yang kita terima sama ada meter per second square ataupun centimeter per second square Bagi unit gradient bergantung kepada nilai yang diberikan okey hmm. Jadi sebenarnya Ada orang angkat tangan ke ada orang masuk ke Ah, uh, saya nak tanya Oh ya yeah, ya yeah. siapa tak, tadi uh, apa tu kalau table saya salah perpuluhan kan. Lepas tu centroid tu hmm. betul tepat macam dapat jasa. Macam mana sih? Lepas tu uh, gradient ni sih say. saya dapat 22.42. Hmm, okay. Saya jawab salah satu dulu. Okay. Let's say. Let's say. Let's say. Okay. Awak kena ingat setiap bahagian ni kita akan tanda secara berasingan. Sebagai contoh, awak dah salah nilai velocity dua awak salah kira. Nilai velocity dua kali awak salah kira. Nilai velocity square dua kali awak salah kira. Jadi kat sini seolah-olah awak dah hilang empat markah contohnya. Lepas tu bila buat data analisis, awak kira centroid, awak substitute nilai yang salah tadi. Maka saya sebagai pemeriksa saya akan tekan nombor yang awak tulis dekat sini. Ni nombor yang ni Betul ke salah ke yang penting awak salin daripada table. Kalau saya tekan nombor tu saya dapat jawapan yang ini, jawapan awak yang salah tak ada satu markah pun yang akan saya tolak. Sebab saya dah tolak markah pada te table. Saya tidak akan tolak sekali lagi pada pengiraan centroid. Sen Faham? Jadi yang Mufidah tanya tu, dia salah ke atas, bawah dia betul, lagilah boleh. Kalau salah ke atas, bawa salah tu dekat pengiraan sentroid, pun saya boleh bagi betul juga. Okay. Yang penting pada pengiraan sentroid ni, saya nak tengok awak tahu kira average. Apa yang awak salin daripada table awak tu, awak kira average, maka itulah yang akan saya jadikan saya akan kira balik dan saya akan tengok kalau betul pengiraan tu saya akan bagi markah. Rumus ganti-ganti jawapan unit. Samalah juga dengan graf nanti. Jadi uh, kalau ikut, kalau dah salah kira kat table, habislah centroid salah, habis centroid salah, habislah graf salah kan? Tetapi saya akan tanda secara ber -ah, berasingan. Okay. Uh, tapi akan menyusahkan saya lah. Saya akan letak tepi dulu yang tu. Saya akan cari yang betul dulu. Okay, sebab yang tu saya terpaksa pula buat check balik pengiraan dia betul atau masalah. Okay, jelas tak jelas tu? Jelas eh. Sorry saya salah. Hmm. Okay. Jadi, dalam pengiraan ni dia tak tengok uh, apa? Dalam pengiraan ni dia tak tengok dia tak tengok graf ah. Dia tak tengok graf. Dan, dan, okay, tadi ada soalan dia kata apa? Dia dapat 22.43 dia sebenarnya ada ada error ada range sebenarnya okey ada range sebenarnya okey so 22.43 macam miss chong buat ni 20 ha janganlah tak letak unit saya rasa saya jujur cakap mungkin saya tak semak betul-betul pun nak tekan tu betul ke salah ha? tapi kalau saya nampak cantik je 20 tak lari sangat besarnya ha? dan mungkin kalau skema yang akan datang ada range uh, ha, dalam range itu maka dianggap betul ya yeah. sebab masing-masing baseline masing-masing lain lukis jadi masing-masing ber berbeza ha, jangan jadi kes pula meniru graf dia bentuk lain graf kawan dia bentuk lain tapi pengiraan gradient eh sama pula datanya padahal garisan dua-dua tak sama Ah ha, itu yang kantoi meniru tu Ah ha, nak buat kerja bagi clean hmm okey tu saya cakap bukan yang ada petang ni ni yang yang dengar rakaman ni yang ada petang ni dah buat awal lah dia tak tiru <laughs> Okay, so selesai lah gradient pengiraan gradient yang seterusnya pengiraan G Okay, pengiraan G ni yang pertama sekali dia boleh tulis 2G sama dengan M ataupun M sama dengan 2G mana dia dapat 2G sama dengan M ataupun M sama dengan 2G ini? Dia ambil daripada equation teori. V square is equals to 2GH. Dia compare kan dengan Y is equals to MX plus C. So, daripada uh, comparison di antara linear equation dan juga equation teori ini, kita dapati bahawa uh, kalau V square itu adalah nilai Y, Y exists height pula adalah x, maka kita dapat conclude bahawa m ataupun gradient sama dengan 2, 2g. Dan ini hanyalah satu-satu caranya untuk awak kira nilai g. Mesti gunakan nilai gradient. Wajib gunakan nilai gradient untuk dapat nilai g. Kalau tak buat apa? Buat graf. Buat apa kira gradient? Kalau kita tak nak pakai uh, apa nilai nilai gradient. Uh, jadi kalau macam ni dia ambil 22.43 bahagi 2 dia dapat 11.21. Saya tak kisah betul. Okey betul lah tu. Okey. Biasanya saya tak tak rigid sangat kat sini. Dia akan ada range eh tapi kalau saya nampak betul grafnya bentuk tak tak teruk sangat eh. Boleh lah eh. Cadangan yang Mischong buat ni 20. Apa uh, 10 meter per second square. Uh, yang ni dapat 11.21 meter per second. Dari segi unit, dekat sini tak ada isu kan. Dua tak ada unit. Ha? Gradient unitnya meter per second square. Ha, jadi meter per second square bahagi dengan nilai dua yang tak ada unit. Maka nilai G tetap juga meter per second square. Markah untuk pengiraan calculation bagi G. Markah dia bila awak tulis 2G sama dengan M. Itu akan dapat konsep satu markah. Gantian satu markah bila awak ganti masuk value dan juga jawapan dan unit yang betul satu markah. Okey, menjadikan untuk pengiraan kita ada 3 3 markah. Okey 3 markah kat situ. So total markah kalau kita tengok balik daripada atas untuk pengiraan eh untuk pengiraan calculation centroid 1 2 3 4 ya ini jawapan dan unit uh, ada dapat jawapan unit untuk gradient 1 2 3 sudah ada 7 markah. Dan untuk nilai G ada 1, 2, 3, ada 7 campur 3 markah. Maka total markah untuk pengiraan adalah 10 markah. Uh, Okey. Cantik lah tu. Cantik, cantik. Panjang Panjang perbincangan kita ni. Terima kasih lah yang datang petang ni. Hari kami ni cuti gaya Malaysia. Recording je lah. Apa lah lagi. So yang tadi data table. Ingatkan balik tadi berapa markah data table. Lah. Data table tadi 8 markah kan. Data table 8. 8 markah. Data table 8 markah. Okey dah 18 campur 10. Eh, 8 campur 10 dah 18. Campur 2 kat sini. Dah 20 markah. Okey. Seterusnya. So, Graf graf ada 10 markah. Ah uh, ini ni kalau Hans dengan mufida nampaknya berbeza eh PDT dan juga P, PST. Ah uh, jangan samakan kalau dulu PST lain pemakaian PDT. Eh, kalau dulu PDT lain pemakaian PDT kita ialah sebab saya yang buat dulu, saya tak nak buat macam ni kan sebab detail susah nak tanda. Ah uh, yang ni babulas eh sebab memang inilah cara pembekahan PST okey fuh ada 10 markah kat mana kita nak tengok 10 markah tu yang pertama sekali markah yang pertama adalah pada pada title pada title kalau title kat sini yelin tulis v square against h dia tulis sekali unit. Itu terbaik lah pada saya. Itu terbaik. Okay. Selemah-lemah title, dia akan tulis v Square versus H. Itu paling lemah. Dan masih lagi saya terima title satu markah. Kita terima lagi. Yang penting jangan tak tulis title. Itu yang pertama. Yang kedua, exist. X Ex exist. Okay. X exists kita nak tengok ada simbol dan ada unit yang betul. Di sini simbol H unit meter. Okay. Dan memang pada exists tu unit dia pakai unit ni meter. Ha, maka kita dapat kat situ satu markah. Bagaimana sekiranya unitnya lain? Okay, sebagai contohnya dia guna unit sentimeter sebagai contohnya. Ha, tetapi kena ingat, eh, ha, kena unit sentimeter kan? Ha, jadi itu lah unit sentimeter tak ada masalah. Okey. Yang masalahnya pada Y. Pada nilai Y. Okey. Pada Y axis. Un, simbol V square unit meter square per second square. Itu satu satu markah lagi. So, dah tiga markah lagi tu. Okey, bagaimana kalau kita tulis V2 tu dalam unit sentimeter. Jangan letak puluh-puluh ribu. Kan, kita tulis V2 tadi. Darab 10 kuasa 4 sentimeter square per second square. Cuma nanti dalam pengiraan bila baca graf, jangan lupa. Darab 10 kuasa empat ini. Ha, itu yang saya nak cakap sebenarnya. Berkaitan dengan titik perpuluhan. Kan? Skala. Skala ni pada saya asalkan dia gandaan satu. Ya, ja, eh? Asalkan dia gandaan satu lima ataupun sepuluh. Eh, dan dua juga. Eh? Satu, dua, lima, sepuluh. Satu, dua, lima. Satu, dua dan lima lah. Sepuluh tu gandaan satu lah kan. Asalkan dia multiple. Satu, dua dan lima. Skala dia saya tegur bagi. Betul. Skala satu. Satu markah. Ha, skala satu markah. Okey. Bagaimana dengan titik perpuluhan pada skala? Ha, sebelum ni saya ajar detail. Macam mana kita nak tentukan titik perpuluhan pada skala? Kita tengok sensitivity of the graph saya kata kan. Dalam practical test ni tak ambil kira sangat benda tu. Ha, jadi kalau skala pada y axis ni awak tulis 1 2 3 4 5 tak payah 1.00 2.00 masih lagi saya bagi markah. Yang penting dia adalah gandaan 1, 2 dan 5. Pada X ini kita tengok kawan awak dia tulis. Mungkin okay, ada yang tak nampak recording. 0.05, 0.10, 0.15. Okay. Cantik lah tu dia buat. Bagus, terbaik. Eh? Itu gandaan 5 automatik saya bagi markah skala. Kalau dia tulis 0.05 apa tu 0.1, 0.15, 0.2, 0.25, 0.3. Saya tak akan tolak eh? tapi saya nak ajar yang sebenar-benarnya kena betullah. Okey kena kena betul. Kalau ikutkan sensitivity graph ni pada x axis 0.05 bahagi 20 kita akan dapat sama dengan Oh teruk sangat eh 0.0 0.25 4 titik perpuluhan sebenarnya. Ha. Pada x axis kita boleh baca 4 titik perpuluhan ha? Jadi macam tak praktikal kalau kita nak tulis 0.000 0.0500. Macam tak praktikal pula kan. Kalau kita nak ikut sensitivity macam tak perlulah. Okey. Cuma saya cakap konsistenkanlah uh, titik perpuluhan tu. Okay? walaupun tak ikut sensitivity awak konsistenkan je titik perpuluhan tu macam ini buat ni. Dia buat 2 titik puluhan yang ini, 2 titik puluhan yang X, 2 titik puluhan yang Y, konsisten semua. Akhirnya settle lah tu dia punya skala. Dan juga gandaan 1, 2 dan 5. Okay, skala settle. Size of the graph, saya tengok, yang baru-baru ni dia tulis, size mesti 80%. Baru dapat satu markah. Okay. Maksudnya ketah graf itu digunakan semaksimum mungkin lah. Yang ini 80%. Per persen. Tapi saya dah ajar lah uh, bagaimana cara nak menentukan skala. Dan kalau awak guna uh, kaedah untuk menentukan skala yang betul tu, automatically size awak selamat. Ha, ni macam Yelin ni dia dah tulis nampak. Skala 1cm 0.5 pada B2. Oh bukan 1cm tu Yelin. Ini macam... Ini macam lebih pada sensitivity. Uh, yang yielding kira ni sebenarnya dia kira sensitivity. Kalau skala ni, pengiraan dia lain sikit. Saya tak nak bincang lah petang ni. Okay, tentang macam mana saya kira skala. Saya dah, saya dah bincang uh, pengiraan skala yang betul pada video yang lepas. Dan ada juga video dalam YouTube saya boleh tengok how to determine the scale of the graph. Video tu saya dah upload lama dah. Boleh tengok macam mana how to determine the scale of a graph. Okay. Bila kita determine scale ikut cara yang saya ajar, maka size insyaAllah selamat. Okey, 80%. Okey, selesai kat itu. Seterusnya, kita pada, pergi pada yang keberapa ni. Eh? Kalau kita tengok, ni dah yang apa. Ni 1, 2, 3, 4, 5. Okey, yang keenam adalah berkaitan dengan data. Ah, data. Data data pada pada graf ini. Adakah diplot dengan betul? Okey, data kita ada tujuh. Kalau tujuh point correct, saya bagi tiga markah. Kalau enam point correct, saya bagi dua markah. Kalau lima point correct, saya bagi satu markah. Okey. Saya ada ramai pelajar. Ada berapa? 60, 70 pelajar saya. Adakah saya nak pergi buka table? Buka balik table ni. Saya nak cek salah satu. Jawabnya bila nak siap tanda. Hmm, bila saya nak. Aku saya cuma cek satu dua point saja. Dan saya Awak dengar ke lah suara saya? Dengar. Okay. Dan awak nampak macam ada lagging sikit. Dan uh, saya sendiri tengok tu saya dah tahu dah kat sini dia boleh salah. Saya akan tengok macam tu. Uh, contohnya kat sini saya nak ambil data yang ketiga ni 4.99 dengan 0.25 data. Dia pula benda tu dengan betul. 0.25 betul. 4.99. 4.99 kita nak buat macam mana? Kalau kita tengok sensitivity graph yang Yilin sendiri pun dah kira. Uh, setengah kotak kecil adalah 0.5. Betul ke? 1 bahagi 20. Okay. Setengah kotak kecil bukan, bukan 0.5 eh. Setengah kotak kecil adalah So sensitivity Sensitivity pada Y kita kat sini adalah 0.05 uh, Unit dia meter square per second square Jadi setengah kotak kecil Adalah 0.05 5 point jadi ya, kalau kita tengok kotak kecil ni Allah Akbar Jadi ya, Kalau kita tengok kotak kecil ni Ada tiga tempat lah sebenarnya ha, Tiga tempat yang boleh kita plot Okey kita tengok saya zoom lagi Okey yang pertama kat sini 5 point. Oh. Kena halus sikit lah kat sini yang itu data dia 5.9 tengah-tengah tu saya gunakan warna yang lain hijau tak nampak pula kan warna purple lah warna purple tengah-tengah tu 5.95 5 pasal kita dah kata sensitivity graph dia li lima. Eh, empat lah, empat lah. Bukan lima lah. Saya silap. Empat. Empat, empat, empat. Okay, empat poin sembilan. Empat sembilan lima. Okay. Jadi yang atas kali ni. Jadi ni lima kosong kosong. Jadi data empat sembilan sembilan kita tak boleh lah nak plot pada 4.95 tak boleh lah nak plot pada 4.9 kita kena plot pada 5 lah kita buat kena plot pada titik 5 jadi apa yang Yilin buat ni sebenarnya data yang betul dia plot ok cuma saya nak bincang kat sini bagaimana jika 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 data tu tak boleh. Saya tak boleh bagi contoh kat sini. Okey sebab mm, kalau 4.97 kita tetap plot pada 4.95 juga sebab dia hampir. Kita kena plot dengan titik yang paling ham hampir. Kalau 4.97 kita plot pada 4.95. Kalau 4.98 kita plot pada 5.00 ah ha, titik 5.00. Jadi apa yang Yilin buat ni dah betul. Okay. Jadi saya akan check satu je lah. Saya tak akan check banyak-banyak. Okay, sebab saya sendiri tahu kalau saya check banyak-banyak, saya tak habis. Saya tak habis semak. Cuma satu lah saya nak cakap. Jangan obvious sangat data awak salah. Kalau obvious sangat, tiba-tiba ada satu data lari gila, bentuk dia dah tak sama dengan skema yang saya dapat, saya akan check data yang salah tu lah. Ha, itu je lah masalahnya. Jadi kalau awak time buat tu, awak tengok eh macam kenapa teruk sangat ni kan. Uh, data tu lari sangat. Tiba-tiba kat sini pula ada data. Kalau eh, ada kat sini data, confirm saya akan check bacaan tu betul ke salah. Data yang mana. Ha? Eh? So kalau macam ni lah yang Yilin buat ni. Saya tengok sekali imbas je. Dia kata betul. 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 Terus Yilin dapat tiga. Tiga markah kat situ. Ha, uh, tiga markah. Saya takkan detail lah kat situ. Okey. Seterusnya pen, uh, centroid. Ah uh, centroid saya kena checklah. Okey, centroid dia kata must be plotted correctly. Bila like centroid tadi kita kira ke atas sama dengan 0.3 6.43. 0.3 betul 6.43. Okey, tengok 6.43 dia plot betul ke tak 6.43 contohlah. Okey. Um... Uh, 6.1, 6.2, 6.3, 6.4. Oh, pandai dia. Ha. Apa yang Hilin buat kat sini? Dia memang plot betul. Dia memang plot betul. Okey. 6.43 dia plot pada titik tengah-tengah ni. Ini adalah kalau kita baca dia 6.45. Ah, ha, betul lah. Kalau data 6.43, kita akan plot pada 6.45, okay? Kita tak plot pada 6.4 ataupun pada 6. Oh tak, patutnya 6.43. Eh? Ayolah, ah, kita tak plot pada 6.40 ataupun kita juga tidak plot pada 6.5. Kita kena plot pada 6.45. Jadi betul tepat sekali. Dia betul baca sensitivity graph. Bagus, bagus betul. Ini ada soalan tak ni? Jelas tak saya sebut ni? Awak check tu awak plot tu sensitivity awak betul ke tak? Ha? 6.45 mesti kat tengah-tengah tu. Yang -tengah. itu centroid confirm saya check. Sebab centroid cuma ada satu point ya. Dia dah kata dah centroid point correctly plotted. Nah, so itu yang markah yang ketujuh tu. Okay, Centroid. Okay, soalan. Ah, uh, saya nak tanya kalau tadi centroid yang H2 kan dalam sentimeter uh. kira salah ke, ke ataupun kena tukar dalam meter? Eh tak payah. Dalam CM lah. Apa masalahnya? Oh. Tapi tapi apa masalah kau kalau dalam CM? Ada masalah tak? Tak ada kot. Tak, isu dia sekarang, centroid awak kalau awak kira dalam CM sekalipun, awak ingat awak dah pakai scientific notation kat atas ni, darab 10 kasi 4. Ah, jadi tetap sama juga. 6.43 darab 10 kuasa 4. Sama je. Okey. Mufida. Ah, kalau saya H tu pakai sentimeter, pastu yang V square tu saya pakai meter. Tak boleh Azi. Alah eh. Okey, sekali lagi eh. Ah, H awak pakai ah sentimeter. Pastu kalau V square tu m square s negatif 2. Okey, sabar jap. Centroid tadi dia satu kan? Okey, sabar jap. Saya rasa awak akan salah tempat lain, Mufida. Awak akan salah tempat lain. Mufida ni yang awak punya. Awak akan salah pada gradient ni. Gradient kau macam mana? Ah. Ha. Gradient ni kau tukar meter ke tak ni? Eh? Tukar tu saya kali 10 kuasa ni kita dua. Oh, kot ini astagfirullah. <laughs> Geram juga kita tengok kan. Jadi apa yang Mufida buat ni? Okey, yang ini yang Mufida buatlah saya saya komen sikit. Jadi betul lah apa yang kau buat ni Mufidah betul. Okey, apa yang kau buat ni Mufidah betul ini. Okey, betul. Cuma tak sepatutnya lah atas ni unit meter, bawah ni unit cm. Itu yang tak sepatutnya. Tapi pasal kau pandai, kau pergi tukar bawah ni jadi meter juga. Okey, yang ni jadi uh, meter juga kan. Baru pandai, pandai lah tu. Sebenarnya pandai dia ni. Eh, okay. ini per second ni eh. Ha, baru boleh baru boleh cancel kan. So kat sini dia betul. Okay. Saya kuatir kalau awak tak tukar exist pada graph pada unit meter. Kan. Nanti pada gradient awak salah. Jelas tak Mufidah? Ah. Wow. Ha. Saya takut kalau awak tulis sini meter. CM. Kan. Mm uh -hmm. -huh. Yang ini meter. Bila duk kira gradient, dia tak tukar kat sini. Kau ni pun satu juga kan. Boleh pula kau tukar kat sini kan. <laughs> Jadi fahamlah tu sebenarnya. Ha, katakanlah kata kalau, kalau tak tukar macam ni je. Begini saja tiba-tiba. Kau -tiba. oh, tahu ada jawapan akhir. Kan? Ha, itu memang dah salah. Eh, nak elak kan? Nak elak kan? Saya cakap lah. Simple lah. Ha, kita simplekan yang ni. Perbincangan kita. Konsistenkan unit. Okay. Konsistenkan you. Unit. Kalau awak dah convert jadi meter, convert semua jadi meter. Semua H meter, V meter per second, V square meter square per second square. ah ha, faham tak? Jelas eh? Faham sih. Ah jelas. Supaya konsisten. Dalam fizik ni, unit konsisten. Jangan ada sekejap CM kejap meter. Ah ha, itu dia Engkau kebetulan betul tu. Tapi mungkin yang dengar ni ada yang buat silap. Ha, yang dengar recording ni mungkin ada buat buat silap. Dan seterusnya ya, poin yang ke-8 untuk graf straight line. Ha, line. Ini pun dulu saya dah sebut macam mana line ni kan. Line kita nak satu markah. Saya cakap lah bagi yang tonton video ni, kalau saya yang semak awak punya, line tak semestinya lalu kosong. Itu yang pertama. Okey. Wajib lalu centroid. Ha, itu itu line mesti must pass centroid. Kalau tak lalu centroid, automatically memang saya tak terus tak bagi markah. Must. Apa saya nak cakap ni? Must go through. Must pass. Through centroid. Okey. Lepas awak lalu centroid tu, dia nampak seimbang. Seimbang ni mata orang lain lain lah kan. Saya nak cakap jangan sampai obvious sangat tak seimbang. Tapi jangan sampai habis fikir masa cikgu yang ni seimbang tak. Bawah sikit lagi 1cm ke apa. Tak payahlah sampai begitu kan. Nampak cantik pada mata, nampaklah cantik yang ni seimbang okey lah tu. Okey, seimbang atas dengan bawah data dia lebih kurang samalah. Yang ini kan saya tengok sekali imbas je. Cantiklah tu lain tu. Simple je. Saya tak nak pening-pening kepala -pening saya. Hmm. Okey. Dan yang terakhir sekali ah yang kat sini yang lain ni dulu dulu markah yang ni pada gradient. Pada pengiraan gradient tapi sekarang ni markah dia dah jadi pada pengiraan graph. Okey. So mesti ada lukis try triangle. Triangle tu size dia size tapak dia mesti lebih besar daripada setengah x axis. Nah, jadi pokoknya lukis besar-besar tapi jangan tarik sampai ke bawah. Ha, itu saya cakap berulang-ulang. Yang ini sebenarnya yang ini sebenarnya bila dia scan dia enhance tu yang macam tak nampak tu dia punya dia punya dia punya garis tu kalau ikutkan yang ni Yilin dah buat garis ni dia buat sentrat ni sampai mana ni Yilin sampai sini ni ha, sebenarnya ok jelas jelas sentrat tu ha? segi okay, segitiga tu tergantung lah jangan tarik sampai bawah oh tarik sampai bawah sini tak nak oh, besar juga cikgu sampai bawah lagi kan kalau sampai macam ni saya tak nak. Itu salah. Okey yang betul ni macam yelin ni. Cantik tu. Jangan kecil sangat lah. Saya takkan betul-betul di tengok size base lebih besar daripada setengah x ni saya takkan betul-betul tengok. Tapi kalau mata saya dah boleh nampak benda tu kecil, something wrong lah. Saya akan semak lah. Kadang-kadang bila awak buat cukup-cukup je. Bawah ni kotak awak pakai berapa kotak ni? Ada sembilan kotak je kan? Awak pun pakai lima kotak. Nampak kecil je. Satu, dua, tiga, empat, lima. Nampak ish nampak kecil saya kena kira lah. Ha, kurang ya daripada lima kotak. Ha, kurang je daripada empat setengah kotak. Ha, saya akan tolak markah kat situ. Okay. So satu markah untuk triangle. Okay. So ini menjadikan markah untuk graf kita ada sepuluh markah. Ha, ini banyak markah untuk graf ni. Jangan tertinggal. Kalau setakat title, axis, ha, scale. Ha, jangan hilangkan uh, mufidah untuk pengetahuan kau kalau kau punya y axis tu dalam sentimeter uh, dalam meter dalam x axis kau dalam sentimeter ini yang saya nak cakap sekarang ni saya nak tolak markah axis saya nak tolak markah axis kerana unit tidak konsisten uh, itu yang saya cakap sekarang Okay, so unit tu konsisten kan? Okay. Apa lagi ni? Dah cukup 10 ke ni? Oh itu graf kan? Itu graf. Dah graf selesai. Cantik lah. Ni dah tak akhir ni. Dah tak, tak masuk akhir dah ni. Awak masih bersama saya tak? Lima setengah kan? Terima kasih eh. Ha, uh, hari ni kita buat kelas awal sikit. Ada soalan tak graf? Tak ada sir. Like this okay. Discussion. Discussion. Ada berapa markah discussion? Empat belah markah. Apa, apa banyak. Discussion ni complicated sikit lah. Discussion ni complicated sikit. Saya nak bincang. Sebab dia ada banyak benda boleh sebut. <laughs> banyak benda boleh sebut tapi saya akan sebut secara generalnya macam mana nak tulis discussion. Jadi yang pertama sekali dalam discussion awak kira percentage difference. apa dia percentage difference? Kita zoom sikit. Kau nak buat. Percentage difference adalah rumus experimental value minus standard value dalam modulus bahagi dengan standard value. Ataupun dekat sini biasanya kita akan cakap G teori. Okay, nilai teori minus nilai eksperimen dalam modulus lah. So, maksudnya tak kisahlah siapa tolak siapa. Okay. Yang penting bahagi dengan teori darab se 100%. Darab 1%. Okey. So apa yang Yilin buat ni betul. Okey. Apa yang dia buat ni betul. Jadi dekat sini pada discussion bila dia buat pengiraan macam ni okey kita akan bagi markah rumus. Ha, tulis rumus. And then dia buat penggantian dan dia kira dapat 14.27. Berapa pun lah awak kira. Tiga markah untuk pengiraan percentage different dalam discussion. Okay. Kemudian, kena komen nilai uh, percentage different ni. Okay, kena komen nilai percentage different ni. Macam mana kita nak komen? komen ni juga awak nyatakan dia boleh awak nyatakan ada dua benda poin yang awak nyatakan kat sini yang pertama awak komen tentang percentage difference awak yang kedua awak komen tentang nilai uh, experimental value dan juga theoretical value Okay, pada saya yang ini ini tinggal satulah dia tak compare dia tak dia compare tengok jap ada dia tak dia compare hmm. Oh, ke atas dia compare kan. Tapi buat ayat lah. Okay. Kalau saya comparison, saya akan buat ayat. Apa yang saya akan buat ayat pada comparison? Okay. Saya akan cakap, kalau macam dalam case Yilin ini, dia dapat G experimental sama dengan 11.21. Okay. Saya akan buat, uh, ini meter per second square. Okay. So, saya akan buat ayat Uh, the experimental value of G is larger than the theoretical value compact. Okay, what's it? Eleven point two one. meter per second square is larger than 9.81 meter per second square. Uh, nampak tak? Yang ini satu markah bila kita buat comparison. Okay. Markah yang kedua, apa yang dia buat kat sini? Uh, apa yang Yilin dah buat? Yilin cakap kat sini bahawa Does, your, does my result of experiment verify the conservation of energy? Ha, uh, so dia menjawab soalan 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 tu sebenarnya soalan yang dibagi. Kan? Adakah dia verify law of conservation of energy? Jadi macam mana nak jawab soalan ni? Kita tengok nilai G kita. Dalam eksperimen ini, equation V is equals to V square is equals to 2GH. Nilai V square is equals to 2GH itu adalah kita derivekan daripada rumus conservation of energy. Dan nilai g yang kita dapat dalam eksperimen ini adalah berdasarkan rumus yang kita derive daripada conservation of energy. Maka jika theoretical value hampir dengan experimental value kita, maka kita verify bahawa equation itu, ha, kita verify dia, uh, dia adalah betullah. Dia verify lah conservation law of conservation of energy is verified. Ha, equation tu betul kita cakap. Based on our exper experiment. Kalau nilainya besar, maka kita kata not verified. Simple saja. Okay. So macam mana nak tahu nilai verified ke tak verified? Nilai percentage different ni. Eh? Ha, ah, okay. So simple je. Verified dengan tak verified ni simple. Saya ni pun saya tadi saya baru tanya Miss Chong sebenarnya. Saya bukan tahu sangat benda ni sebenarnya. Ha? So dia verified. If percentage difference is less than or equals to 10%. Okay. Not verified. kalau percentage different kita is larger than 10 10%. Ah uh, jadi nyatakan nyatakan macam Yili nyatakan ini nyatakan bahawa the experiment does not verify the law of conservation because the percentage difference is larger than 10%. Bolehlah buat ayat macam tu saya terima. Ha, itu akan dapat satu markah kat sini. So yang hilang markah kat sini satu je lah kat sini. Yang ni yang ini hilang. Satu je. Ah, ha, okay. Jelah ada soalan. Okay ada soalan tak? Allah, habis sampah tu keluar. Okay ada soalan? Se memang fix eh jawapan uh, yang teori ni 14.27. Eh tak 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 ikut kau lah. Ha. Wow. Ada range dia ke? Macam ni. Engkau dapat berapa? Tak ada. Dia tak ada range. Yang ni tak ada range. Percentage different tak ada range. Nyatakan je berapa. Sebab ini dah dia bukan gradient. Gradient mungkin ada range. Kan yeah. Percentage uh -huh. different berapa kau kira teori dengan dengan experimental. Contoh awak dapat berapa mohon 0.4. Oi. Oh, Bapa, uh, accurate experiment ni. Eh? <laughs> mana dia punya perkiraan ni? Saya saya pun nampak 0.55. Eh. Okey, sabar jap, sabar jap. Mana mana pengiraan kau? Eh, sedap je ya? tak ada atat, pengiraan. Tak ada, tak Letak letak dalam discussion. Ah, tu. Okey, letak dalam this discussion. So awak kira dapat Ha? Huh? Kalau saya tak letak dalam discussion, kira tolak markah juga ke? saya boleh tak perasan lah. Sebab markah tu oh. pada markah discussion, discussion kan? Ha. Uh -uh. Kalau Tuhan buka mata saya, nampak saya bagilah Kalau saya dah penat, awak tahulah ada 70 skrip kan? Lepas tu awak pula susun berterabur, maka saya boleh hilang markah, saya boleh tak perasan lah markah awak. Okay? Okay, saya. Okay, so betul ke ni dapat 0.4 ni? Saya kira kejap. Oh, betul lah awak dapat 0.4%. Okay, cuma saya nak tegur lah. Saya nak tegur je. Okay. Kalau 0.4% maka verified lah. Okay. 0.4% verified. Verified ke tak verified ke? Awak nyatakan je. Dua-dua akan dapat mark markah. Dia tak semestinya. Oh, wajib verified. Tak semestinya. Okay. Tak semestinya. Okey, cuma saya nak tegur kat sini, awak jangan keliru percentage different dengan uncertainty percentage different bukan uncertainty. So awak tak boleh tulis 10.21 tambah tolak 0.4 meter per second. Ini persen ni. Persen ni mana ada unit meter per second square. Dia sekadar percentage different. Dan dalam eksperimen, dalam practical test ni, kita tak kira uncertainty. Uncertainty hanya kita kira apabila kita buat least square method punya table. Ha, maka baru boleh kita tulis 10.21 tambah tolak berapa. Okey jelas Mufidah. Jelas eh? Ha, yang lain jelas eh. Jadi sebenarnya kalau Yilin dapat 14.27. So itulah dia. Markah dia ada. Tak ada masalah. Tak ada masalah. Markah dia. Okey. Yang empat kat sini ni yang pening. Okey. Yang ini saya ajar dulu lain lepas tu bila saya tengok skema yang Miss Chong bagi dan tadi pun saya clarify dengan Miss Chong rupanya ada penukaran format sikit lah cara kita nak tulis discussion dan juga precaution uh, okay so awak kena nyatakan precaution tiga okay so precaution mesti tiga Precaution bagi tiga. Okay, apa dia precaution? Precaution ni saya nak cakap simple adalah langkah berjaga-jaga. Ha, yang ni yang dengar recording, dengar elok-elok. Langkah berjaga-jaga yang diambil sebelum dan semasa eksperimen. Ah, okay. Langkah berjaga-jaga yang diambil sebelum dan semasa eksperimen. Yang ini yang diambil. Okay, awak mungkin tertanya-tanya. Eksperimen ini berdasarkan video. Mana awak tahu apa langkah berjaga-jaga yang diambil? Saya nak cakap, kadang kala langkah berjaga-jaga yang diambil mungkin ada dalam prosedur. Itu precaution. Awak baca prosedur, kadang-kadang dia ada sebut. Please make sure. Please ini. Please make sure itu. Okey, dia cakap precaution. Ambil tu, boleh ambil prosedur. Awak am dan kemudian bila awak tengok video tu, awak nampak tengok video tu betul-betul dan cuba tengok apakah benda yang boleh kita buat berjaga-jaga. Contohnya kalau eksperimen tu ada lita, kan? Ada circuit, elektronik circuit. So kita boleh cakap langkah berjaga-jaganya adalah connect the circuit correctly before switching on the power supply. Itu boleh kata langkah berjaga-jaga. Okay, itu adalah langkah yang diambil sebelum dan juga semasa eksperimen. Itu precautions. Ada tiga plural. Kemudian, oh ada ruang ni. Okay. Kemudian, errors dan juga way to overcome. Errors, tiga, way to overcome, tiga, dia mesti Ah ha, Kalau dulu PDT, saya ajar. Errors dengan precaution mesti match. Way to overcome. Berkaitan dengan apparatus, betul? Ya ini tak. Maksudnya errors. Dan way to overcome. Mesti uh, mesh. Tiga-tiga ni. So, kalau error dia apa, apa cara nak mengatasi error tu? Uh, tu maksudnya eh, contohlah contoh. Contoh. Kita ambil, kita buka lah contoh yang dah dibagi dalam skema ni. Okay, kita tengok precaution lah. Kita tengok precautions. Okay. Kita besarkan lagi. Okay, jadi yang tengok video boleh pause dulu lah. Ha, dan baca apa precaution yang cadangan uh, yang soalan bagi ni. Okay. So, kat sini dia kata precautions. Contohnya dia kata the sandwich photogate is placed exactly parallel to the free fall adapter and the table. Itu yang sebelum eksperimen tu kita make sure photogate itu dan juga free fall adapter dan juga major itu parallel. Ha, selari eh. Itu contoh precautions. And then all connecting wires are connected properly to the right terminal of the timer and the two sandwich photogates. Ha, nampak tak? Bila melibatkan uh, connection, dia akan cakap make sure semua wire disambung dengan betul. Ha, itu contoh precaution. The trigger of free fall abductor must be pressed gently to avoid undesired impulsive force on the ball bearing upon release. Okay, saya bukan nak cakap apa. Saya rasa yang ini, yang nombor tiga ni. Yang nombor tiga ini tak silap saya ada dalam eh manual. Betul tak? Oh tak ada dalam manual. Saya ingatkan dia, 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 cakap dalam manual kan. So tak ada dalam manual. Ah ha, tapi itu awak benda tu awak boleh fikirkan. Tapi macam mana masa kita practical test dulu kan kita bincang tu eh kan. Ha, masa tak lima kan. Saya tak akan bagi awak fikir itu lagilah tak ada video kan. Awak buat depan-depan pun saya bincang dulu. Ha. Okay, so yang ni sebabnya mungkin yang nombor tiga ni susah awak nak nampak kalau tak ada instruction dia dalam video. Tapi insyaAllah ada instruction dalam video tentang nombor tiga ni. Saya pun tak tak perasan ada tak nombor tiga ni disebut dalam video. Okay, yang keempat, the fan is switched off in order to avoid the wind and air resistance. Ha, itu benda yang awak buat semasa eksperimen tu. Yang kelima, the contact between the observer and the table is avoided as less as possible. This is to prevent the vibration of on the apparatus. Okay. Awak tak nampak benda ni sebenarnya. Tapi sebenarnya, kalau meja tu bergoyang, dia akan trigger timer. Sebab cara timer tu nak start adalah apabila bola tu mula berlepas daripada adapter. So, bila bola tu bergoyang sikit je, dia macam dah ada disconnected dan dia akan trigger timer. Yang itu yang kita tak nak. Sebab tu dia kata, jangan pegang meja. Jangan goyang meja. Uh, so itu precaution steps yang dicadangkan dalam dalam skema ini. So faham tak ni precaution ni? Benda yang awak buat langkah berjaga-jaga semasa ataupun sebelum eksperimen. Okey. Bagi uh, errors. Uh, contoh kat sini dia bagi parallax errors. Tapi dia tak matikan kat situ je parallax error. Kalau letak parallel error, nokta, salah lah. Okay. Yang ini dia tulis panjang. Eh? Parallax errors during the measurement of height, h ha, Boleh lah buat macam tu. Paling kurang. Sekurang-kurangnya. Panjang lagi, dia cakap lagi. Which is more or less than the true length. Because the eye being positioned at an angle to the measurement marking. Maksudnya eye is not perpendicular to the scale. Ha, dia cakap macam tu kan. So, apa way to overcome dia? Dia cadangkan gunakan pembaris yang satu pembaris sebagai reference. Atau kat sini dia kata beside meter rule use the help of two markers or set square when doing measurement of age. Ha, dia bagi gambar macam ni. Lukilah gambar tu macam mana ke? Boleh? Untuk membantu awak punya errors. Bagi kita faham. Don't worry about grammar. Asal saya faham. Kadang-kadang saya tanya dekat student, ni apa awak masukkan? Pun saya tanya juga. Yang penting awak tulis yang panjang, panjang. Okay. Apa lagi cara lagi cakap? Some of the numbers on the timers display was broken and missing. Ha, so itu adalah errors. Sebagai contoh, timer kita tu adalah X segment. X segment tu maksudnya dia punya nombor tu di ditulis dengan 8 LED. 1 2 3 4 5 6 7. Ha kan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kenapa dia panggil add segment lah? Saya pun tak tahu. Okay. So maksudnya ada 7 LED. Kalau satu LED rosak, dia padam. ha, maka kita tak dapat membezakan sama ada 6 ataupun 8. Kan? 6 ataupun 8. Jadi nanti data kita, kita pun tak sure. 6 ke 8? Kalau yang ni memang sentiasa terpadam. Sebab 6 bentuknya macam ni. Kan? 8 bentuknya macam ni. Tapi yang tu dah padam. So mungkin dia 6, mungkin dia 8 kan? Ha, jadi sebab tu dia kata sum of the numbers On the timer's display was broken and missing. Ha, itu yang dimaksudkan tu. Satu LED tu kadang-kadang dia rosak. Ha? So dia kata change the timer. Or the reading can be taken only to the nearest decimal point. Ha, maksudnya pandai dekat dia cakap. Tukar timer ataupun. Contohlah kalau yang ini. Kita tak dapat nak baca. Tak payahlah ambil titik perpuluhan yang ke-6 yang ke tu. Ambillah 5 titik perpuluhan sahaja. Yang ha, itu yang dia cakap. Ha, itu yang dia maksudkan can be taken only to the nearest decimal point. Maksudnya itu jangan ambil lah. Okay. Kalau saya, saya cakap dengan student saya, boleh tak awak nak bezakan? Check. Kalau salah satu padam tu, boleh tak nak bezakan nombor-nombor yang lain? kalau tak boleh, tukar. Tukar. Basically, tukar lah. Okay. dan seterusnya adalah, sometimes the time measured is hardly detected by the photo gates. This is due to the position of the gates where the ball bearing failed to hit the motion sensor. Ah, okay. So apa cakap? Free fall adapter and photo gates must be realigned properly before every measurement. Okay, saya nak cakap apa benda ni? Isu dia sekarang ni. Kalau dulu senang. Tapi kalau sekarang kita tengok precaution dengan way to overcome ni dah hampir sama. Dia dah hampir sama. Ah sama. So, saya nak cakap untuk precaution, biasa dia minta tiga saja. Kalau boleh precaution dengan way to overcome ni, jangan awak buat berulang. Ha, itu yang saya nak cakap. Dia memang akan ada macam, eh ini tu kan dah cakap ke? Yang yang ini contohnya, free fall adapter and photo gates must be aligned properly before every measurement ni. Macam sama dengan ayat uh, the trigger of free fall adapter must be uh, ni. Mana ni? Ah uh, ni, yang pertama. The sandwich photo gates is placed exactly parallel to the free fall adapter and the table. Sama je point ni kan? Uh, jadi, kalau awak nak masukkan dalam way to overcome dan juga errors, yang ini jangan masukkan dalam, dalam dalam awak punya precaution. Yang itu yang saya nak cakap. Jangan dua kali masuk. Okay? Boleh ke? Uh, boleh kot eh. Cuba buat. Cuba lah buat. Saya akan cuba sedaya upaya untuk faham awak punya. Awak punya point. Okay. So seterusnya saya nak tengok apa yang Yilin buat lah. Markah kat situ. Precaution tiga. Okay. Precaution tiga. Kita tengok apa Yilin cakap switch off the fan during conducting the experiment to remove air resistance. Ice must be perpendicular to the meter ruler. Okay, bolehlah. Itu adalah benda-benda yang kita ambil semasa semasa eksperimen. The two photogate are set up parallel. Okay, cantik. Tiga markah. Itu adalah benda yang kita buat semasa eksperimen. Precaution step yang kita buat pada eksperimen. Kita accept benda tu. Tiga markah. Cantiklah. Okey, Okay, Hilim buat. Cantik. Tak ada masalah. Okay, yang challenging-nya yang kat sini ni. Error dulu. External force applied to ball bearing when releasing it. Okay, bagus tak sebenarnya. Benda tu. Okay. Pasal kita punya eksperimen ni, eksperimen conservation of energy. Statement conservation of energy pun dah cakap uh, in an isolated system, the energy is conserved kan? Jadi kalau kita sendiri tolak bola tu, kita sendiri tolak bola tu, kita dah bagi energi pada bola tu. Secara tak langsung memanglah equation V square is equals to 2GH yang kita gunakan dah tak valid lah. Dalam equation V is equals to V square is equals to 2GH. Equation itu tak mengambil kira energi daripada tangan kita yang kita terlanggar bola tu. Jadi itu jadi error kita Setiap kali kita jatuhkan bola, kita goyang bola tu Setiap kali kita jatuhkan bola, kita goyang bola tu Kita bagi dia energy tambahan Sedangkan sepatutnya Dia sepatutnya drop Tampak ada energy Kinetic energy daripada tangan kita So itu betul, ha, saya terima Paradox error When doing Measurement of apa? Panjangkan sikit eh Yiling Measurement of height contohnya Specific lagi Yiling? Okay air resistance must might be result in reducing the falling action. Saya faham lah eh. Saya faham ayat dia, dia nak cakap air resistance menyebabkan pada pandangan dia mengganggu pergerakan bola tu. Ha? Kerana apa? Ha, ini pemikiran yang bagus. V is equals to, V square is equals to 2GH equation kita tu. Equation tu tak mengambil kira air resistance. Equation tu mengambil kira kalau tidak ada resistance, maka wujud equation itu. Jadi mungkinlah air resistance boleh menyebabkan kita tak berjaya nak verify eksperimen ni. Okay. Okay, problem dia kat sini adalah dia dah cakap air resistance kat sini, dia dah cakap precaution kat sini. Tapi boleh juga. Okay, kita tengok macam mana dia buat three ways to overcome. Use automatic control to release the ball, to reduce the external force applied to it. Okay, perfect. Saya suka. Dia guna perkataan automatic control. Saya faham. Mungkin ada orang lain tak faham apa maksud automatic control. Pada saya, dia nak cakap, jangan guna tangan lah. Eksperimen kita dalam video tu, dia tekan pakai tangan kan? Dia kata, gunakanlah satu sistem apparatus. Okay. Tanpa touching. Tanpa kita us usik adapter, release automatic control ataupun boleh juga kita gunakan perkataan apa benda lah Hans elektromagnet Ah, ha, yang mana kalau kita tidak mengalirkan arus, bola tu terus jatuh. Boleh juga itu tak melibatkan penggunaan tangan. Kita hanya matikan arus saja pada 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 trigger adapter tu. Ha, boleh juga. Saya terima yang ni. Bagus. Bagus. Yang ini kita pairingkan dengan apa? Dengan external force. Bagus. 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 Okay. Yang ni pun boleh ni tadi. So yang ni J2 lah. Ha, dapat lah. Eh? Untuk 3 source of error. Electromagnetic trigger cantik. Ice be perpendicular to the reading of the meter rule to avoid parallax error. Okey. Kat sini healing dah dah ulang. Dia dah ulang. Okey, dia dah ulang. Bila dia dah ulang, dia tak apa lah. Okey, dia tak apa. Dia ulang, dia ulang point. Dia dah cakap dia ambil precaution step, mata mesti perpendicular. Tiba-tiba dia cakap lagi three ways to overcome error, mata mesti perpendicular. Jadi bila diulang kat itu dia tak dapat. Tapi boleh tak nak cakap parallax error ni? Masih boleh lagi awak sebut parallax error occurs when doing the measurement of height. Cuma jangan cakap eyes must be perpendicular. Apa ayat yang kita boleh gunakan? Macam dalam skema tadi lah. Use. Use markers to read the the scale apa marker tu bukan marker pen tu ni penanda yang ni dia set tulis gambar rajah jadi macam ni, ha, macam ni. Ha, penanda yang ini untuk baca baca skala ah ha, boleh nampak tak so maksudnya para kita tak ulang uh, kita tak ulang point i must be perpendikuler Okay, tapi kalau awak tak tulis I must be perpendicular pada precaution. Contoh, tak tulis kat sini. Awak tulis pada three ways to overcome. Okay, tak ada masalah. Tak ada masalah. Boleh. Saya akan bagi markah. Yang penting jangan oh, ulang. Switch off fan when carry out experiment. Dia ulang tak ini? Dia ulang lagi sekali lagi. Okay. Okey, dia ulang lagi sekali lagi. Maka tak boleh juga. Okey. Kerana point itu berulang. Okay, tapi ada air resistance lah. Walaupun saya dah tutup kipas. Tadi saya cakap precaution step saya dah tutup kipas. Tapi walaupun dah tutup kipas, masih lagi ada air resistance. Logik tak pada source of error saya tulis air resistance? Logik. Tak ada masalah. Okay, mungkin air resistance daripada, daripada angin luar. Okey, boleh kita cakap conduct the experiment kita gantikan ya, eh? kita gantikan yang bersesuaian. Conduct the experiment in close room. Bilik tanpa tingkap. Ah, ha, bilik tanpa tingkap boleh. Boleh. Kita nak cadang. Lantaklah kan. Awak oh, macam mana? Itu cadangan kita. Tak ada masalah. Okay? Jangan ulang saja. Walaupun macam eh macam mana pula close room? Ada bilik kat belakang tu close room. Ha? Yang penting jangan ulang. Point. Boleh faham tak sekarang ni isu macam mana nak beza ke antara precaution dan juga way to overcome ni. Pokoknya jangan ulang. Okay. Conclusion. Jadi yang ini Yilin dapat apa, -apa ni? Yilin dapat satu markah. Ha, ah, you dapat satu markah. Okay, conclusion berapa markah? Conclusion satu satu markah. Mesti sebut nilai G yang awak dapat daripada eksperimen. Yang ni salah. Kalau awak sekadar cakap verified dengan tak verified saja, salah. Okay dan bertambah salah lagi sebab sebenarnya eksperimen awak tak verified. Contoh kalau awak dapat tadi pada discussion awak tulis no the experiment is not verified. Maka pada conclusion mestilah konsisten. Awak tulis law of conservation of energy is not verified. Tak ada masalah. Dia tak verified pun tak ada masalah. Okay. Tulis nilai G is equal to 11.24 ke tadi. Ha. Uh, meter per second square. Baru dapat satu markah kat sini. Dia U1. Ini yang dia tak dapat lah. Uh, so kena tulis not verified. Konsisten dengan kita punya pengiraan. Uh, percentage different. Dan juga nyatakan nilai G dengan unit yang betul. Okey, JU1 dekat situ. Markah kat sini ada, okey, markah pada conclusion ada 1 saja. Markah pada discussion ada 14, Yilin dapat 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 kat situ. 9. Okey. Ha, berapa dapat markah ni Yilin? 9 campur graf dia dapat full mark lah. Graf dia dapat full mark graf 10 markah. 9 campur 10. Tinggi ni. Kan, ha? Eh? 9 campur 10. Campur 10. Campur 8, campur 2. Ha, Yilin dapat 39 per 45. Tinggi ya tu. Ha, 39 per 45. Berat 100. Ah, uh, 86. E. E. E, eh, e. Uh, okay. Ah, okey, itu dia perbincangan saya berkaitan dengan ah uh, report practical test kita. 2 jam hampir 2 jam nak kita bincang. Ada soalan tak? Saya saya. Ya, yeah, Hans. Yang error dengan ways to overcome tu kena balance table ke? Ma, uh, lagi senang kalau saya buat table. Lagi lagi senang kalau awak buat table. Okay? Okay, saya. Terus dengan waste to overcome ni, okay kalau awak buat table. Saya saya okay. Saya, lagi senang saya nak nampak, lagi senang saya nak semak. Tapi kalau awak buat macam ni, adakah maksudnya saya tak semak? Saya semak juga. Ha? Saya semak juga. Ikutlah. Ha? Ikut. Dan daripada tu? Okay, saya. Ada yang tak, mungkin ada uh, errors lain ke? Yang tak jelas ke? Nanti error macam, oh, macam ni Oh, nanti ada buat yang table kan? Hmm. Okay. Saya tengoklah kejap Nitya ni punya. Boleh, boleh. Saya tengok kejap eh. Nitya ni punya discussion. Precaution switch off the fan when conducting the experiment to avoid air resistance. Take repeated readings of the timer and calculate the average value of the time. Saya terima juga yang tu. The trigger of free fall adapter must be pressed gently to avoid. Okay, saya terima yang tu J3. Okay. Errors, dia air resistance will reduce the falling time of the ball. Parallax error when measuring the hash. Cantik, panjang. Ice is not perpendicular. Bagus. Dia tak gantung ayat dia. Okay. External force applied to the ball bearing when releasing it. Using the hand to release the ball will produce impulsive force. Cantik. Tiga-tiga tu cantik. okay. Tapi kan. Hmm, kan kalau saya marah. Ini kan practical test kan. Janganlah. Mentang-mentang lah kita bagi masa satu minggu. Semua discussion sama je. Saya kata kenapa discussion sama? Soalan cikgu sama, jawapannya pun samalah. Ha tak boleh je macam tu. Awak ubah-ubah lah sikit-sikit, eh? nampaklah cantik sikit kan. Macam janganlah cakap use automatic control or trigger. Ha kalau perkataan lain. Ha gunakan electromagnetic trigger ke, kan? Tapi tetap betul juga. Saya tak kata salah, kan? Ha yang ni J3. Uh, yang ni i must be perpendicular i must be perpendicular ah uh, dia tak ulang bagus bagus dia tak ulang conduct the experiment ah uh, dia tak ulang switch off the fan dia kata apa conduct the experiment in the close area ah uh, cantik close area ataupun vacuum space ikut kan susahlah kita nak conduct experiment dalam vacuum space kan berapa besar kita punya chamber vacuum chamber tu untuk kita conduct experiment ni tapi tidak mustahil boleh dikatakan cadangan untuk that's the only way untuk kita buang air resistance tutup kipas ke tutup langsir ke tutup tingkap ke tidak boleh 100% eh uh, menghilangkan air resistance melainkan kita buat satu satu eksperimen tu dalam vacuum chamber. Ha, okay. Walaupun ini cadangan, tak buatlah suggestion. Saya terima juga. Kalau saya pemeriksa awak. Okay. Dan memang saya pun beriksa untuk practical test. Okay. Nanti ni okay. ni ada tak ada lagi ni. Bagus tu discussion nanti ni eh. Bagus eh. Okay. Lain ada soalan? Okay. Kalau tak ada, saya fikir ha, itu sajalah kita punya perbincangan pada hari ni. Okey, kalau tak ada soalan awak boleh boleh left. Oh ramai. Ini dah sebelah orang dah datang ni. Eh. Ha, ramai. Aina ada, Aisyah ada, Nur eh. Ain ada. Oh Nitiani dah tak ada. Bertuah punya budak. Dia kata ha. dia pelahan. Lain dia. dia pelahan. Tak apa, tak apa, tak apa. Nanti dia nanti dia tengok. Kita puji dia dia tak ada. <laughs> Okay.